A. B. C. D. E. F. G. H. I. J. K. L. M. N. O. P. Q. R. S. T. U. V. W. X. Y. Z. Blue. Red. Yellow. Cyan. Pink. Orange. Violet. Green. One. Two. Three.
4. Six. Seven. Eight. Nine. Ten.
purple. One. Two. Three. Four. Five. Six. Seven. Eight. Nine. Zero.